10 tadi dah dapat sesuatu. Macam tak lengkap lah kalau sebagai kita tak ada surprise anda, untuk awak juga. Anda deserve also something. You sebagai pengasas, you deserve a tapi surprise. Tapi kita tak buat apa-apa tau. Silakan kita, silakan masuk, kita ada masuk VIP. Kita ada VIP ni di sini. Untuk you, untuk Riza. Untuk anda, sebagai pengasas. Ini silakan masuk. Ini dia. That's Ashraf, silakan. Nice. Dia ada di sini. Itu dia. Dia ada sesuatu untuk anda. Dia buat sendiri. Buat sini, buat sini. Mari kan sini. Tengok dia ada bawa sesuatu. Tengok tu ada. Welcome to our studio, Ashraf. Nice. Why do your father ask you to wear something nice? Okay, can I see? Is that the jelly cake? Oh my god, it's a heart shape. Itu dia, masya Allah. Ini dia buat sendiri, ya? Ialah anak. Allah, Lisa. Bagusnya tengok. That's a jelly cake yang Ashraf Sapaya buat daripada semalam. Okay, saya nak tunjukkan sebenarnya kita ada video bukti, yang dia buat kek. Okay, untuk kek jelly ni. Jadi mari kita tunjukkan. Okay, so wow. Tengok dia preparekan you tau. Masya Allah. You didn't know about this secret project. Siapa yang buat secret ni? Apa yang punya kerja ni? Oh, masya Allah. Ni di sekolah ya? Ini di sekolah. Ini di sekolah. Okay. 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 Who was in sebelum the project? Ni, sebelum ni dia belajar buat kek tak? Sebelum ni? Ada. Memang kan buat kek. Okay. You didn't expect this kan, Farah Riza? So we did keep it quiet, so we were successful. Oh my god. Okay, so boleh tak kita tunjukkan cake yang dah siap ni? Mari kita tunjukkan kamera. Boleh tunjukkan kamera. Which camera is going to catch a close up? Camera ini mungkin. Just tilt it a bit. Oh, tinggi dah terturun ah. Kita turun tak? Come. Okay. Okay. Mari kita tolong eh. So kita nice tengok. It's a jelly cake, really sliding okay. up and down. Oh, dia jelly. Boleh nampak tak? So much fruits. Nantilah, saya bawa dekat sikit. Api boleh awak tak? Tengok kalau Syabas masa dia bergerak, Ashraf. Dia bergerak, masya Allah. How long did it take? Ini dia, tengok. Tak nampak eh? Nanti. Saya buka. Tak boleh jadi. Saya nak tunjukkan semua orang. Baik-baik Bang, kalau jatuh. Okay, ini dia. Tengoklah. Saya turun. Tengok. Okay, beautiful. Terima kasih Ashraf, what a tengok great cantik effort. Nak. Yes. Ni air tangan anak sendiri tau. Hasil tangan. Tengok. Okay, terima kasih Ashraf. This Thank is for you.